بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم من أراد بنا وأراد بإسلامنا وأراد بأعراضنا ومنهجنا وبدراستنا بسوء أو حقد أو حسد أو فتنة أو سحر أو فساد أو شحناء أو خيانة أو افتراء، اللهم اصرف عنا شرورهم واجعل شرورهم على نحورهم، واجعلهم آية وعبرة لأولي الألباب إن لم يتوبوا إليك يا ربنا يا سميع الدعاء. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala sebagaimana kita berjanji, iaitu pada jelsah dulu kita telah tengok dah, iaitu hadis yang mereka itu bawa datang untuk membantahkan hadis yang ada dalam Sahih Muslim daripada riwayat Sa'id anak pada Zaid, daripada Taubah Al-Ambari, daripada Atha ibn Yasar hingga seterusnya. Maka didapati hadis itu adalah hadis yang syaz, hadis yang taknya boleh, hadis yang tak sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana Sa'id ibn Zaid itu jadi belaga riwayat dia dengan Imam Malik dan Imam Yahya ibn Abi Katsir. Itu tangga yang pertama yang mereka itu bawa data ke Samaria di sini untuk nak bantahkan hadis yang ada dalam Sahih Muslim. Kemudian tangga yang kedua ni, mereka itu dakwa kata hadis ni orang panggil hadis yang itirab, ganjil juga. Sebab apa? Sebabnya banyak lafaz doah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam tak tahu nak menentu hak mana satu. Yang pertama ia kata riwayat daripada hadis Nabi tanya ainallah. Yang kedua, riwayat daripada hadis tanya man rabbuki. Yang ketiga, riwayat daripada hadis kata atashhadina alla ilaha illallah. Yang keempat daripada hadis Nabi isyarat dengan perwakte tak tanya dengan perkataan. Maka seolah kata semua perkara-perkara tadi itu orang panggil kata menunjuk kata hadis ni orang panggil hadis tak boleh kita nak pakai. Sebab apa tak menentu kata hak mana satu daripada riwayat hak Nabi. Ini orang panggil cara yang ahlul ahwa' itu mari duk kucar, air nak jadi keruh. Air duk jernih molek, tak ada gapo, tapi mereka ini mai kucar, air nak jadi keruh supaya umat Islam kita ni jadi wawih dan jadi syok terhadap hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Kalau gitu kita nak uji jawab dengan cara luah-luah dulu daripada kesamaran yang mereka itu bawa datang. Kata bahawasanya riwayat hak Muawiyah ibn Hakam As-Sulami tadi itu ada dalam Sahih Muslim. Dan lain daripadanya. Bukan Imam Muslim sahih riwayat. Abu Daud lagi, An-Nasa'i lagi, Imam Syafi'i lagi, Imam Malik lagi. Dan lain-lain daripada itu a'immah. Riwayatkan hadis daripada Muawiyah bin Hakam As-Sulami. Dan ketinggalan hak riwayat-riwayat man rabbuki baik atas hadin baik dan isyarat dengan perwakte baik itu ada luar daripada sahih, iaitu Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. Di sini hadis ainallah ada dalam Sahih Muslim. Hak lain itu ada luar daripada tu. Kalau gitu hak mana kita nak takdim mengikut ulama hadis?
pastilah kita kena takdim, kena mendahului hak yang ada dalam sahih tu, iaitu ada dalam sahih Muslim. Hak tu jawab pe mula-mula yang kita nak gagah. Gapo orang panggil kata pendirian kita sebagaimana kita pehadah dulu. Tak sewi dek mereka ini main nak gonye kan pendirian kita, pegangan kita, bawakan alasan-alasan untuk nak mai keruhkan ai selepas daripada ai itu jenis molek dah mereka ini main nak mengkeruhkan. Baik. Kalau gitu, dakwa kata hadis ni orang panggil ada itirab, ada ganjil, tak tahu mana lafaz Nabi sa. Kita pun tak aku juga. Sebab gapo tak aku? Tak terimalah tak aku di sini ni. Sebab gapo orang panggil kata semua hadis hak pak-pak riwayat tadi tu tu bukan sama-sama berat belaka. Mana kata ada hak dhaif. Ada hak gapo orang panggil kata hak gagah. Ada hak lebih gagah. Ha, soalah-soalah gitu. Mana kata kalau ittirab ni asalnya kena sama gagah. Baru dinamakan ittirab, baru dinamakan ganye. Misal kata, Imam Syafi'i royak lagu lain. Imam Malik royak lagu lain. Imam Ahmad royak lain. Tiga orang ni sama-sama gagah. Royak hak berlainan belaka. Di atas masalah hak tula. Ha, ni baru boleh kita terima kata, itu ada ittirab sungguh. Ada pun apabila kita pergi periksa tengok kata semua riwayat hawari pak-pak tadi tu tu nak pergi adu dengan riwayat Ainullah jauh sangat. Sebab apa? Sebab riwayat yang lain itu orang panggil sanad dia, orang riwayat hadis tadi tu tu tak sama gagah, tak sama berat sesama dengan riwayat orang riwayat hadis yang ada dalam sahih Muslim. Itu orang panggil kata jawab pe ulama-ulama kita supaya kita itu tegak di atas asal kata hadis yang ada dalam sahih Muslim adalah hadis yang sahih, bukan hadis yang tak sahih sebagaimana ahlul ahwa itu datang. Itu cara kalaulah kita panggil kata cara yang kita nak tolak dengan cara luah-luah. Kemudian kalaulah fardu kata sama-sama sahih, sama ada Ainullah pun sabit, man rabbuki pun sabit, atau syahadin Allah pun sabit, isyarat pun sabit, kalau kita kata gitu. Adakah jalan kita, kita nak tahuk belaka? Kita tak ada jalan langsung ke kita nak hipung? Kita tahuk tak guna, kita ilraq bahasa Arab, bagi tahuk tak guna, dengan kita hipung, ada jalan kita hipung, sebagaimana ulama kita hipung, hak mana kita nak guna? Pastilah ulama apabila kata tahuk, orang panggil kata tak boleh kita ambil faedah langsung. Tapi kalaulah kita mari hipung, boleh dia dapat faedah. Kalau gitu, orang panggil kata cara ulama nak hipung ni, mungkin, boleh. Boleh jadi. Gitanggung balik mana? Gitanggung kata, tiap-tiap peristiwa hak lafal tak sama tu, bukan orang tulak. Hak ni Abu Hurairah raya. Hak ni Ibni Abbas raya. Hak ni Muawiyah bin Hakam As-Sulami raya. Jadi berlainan peristiwa eh. Orang panggil berlainan kelaku eh. Benda yang berlaku tadi tu berlainan. Maka ulama tanggung. Boleh Nabi tanya gini, boleh Nabi tanya gini. Ha, tu tak ada masalah. Itu cara hipung oleh ulama kita. Tapi nak hipung tak hipung tu, orang panggil kata tempat yang kita nak kecek di belakang. Iaitu cara ulama kita nak hipung tu lagu mana, nak tanggung lagu mana, lagi kita akan turut. Tapi ni orang panggil nak fardu kata. Nak fardu kata kalau sama-sama gagah. Ya tak boleh nak jadi dah nak sama gagah lagu mana. Sebab hak sahih Muslim itulah kita kena tak dulu daripada hak lain. Sebagaimana alasan yang diberikan oleh ulama-ulama kita. Lagilah kita boleh tengoklah di sana. Baik. Kalau gitu mari kita nak tengok hak mula-mula dulu. Kita nak bahas satu-satu ni. Nak bahas anak balik Ainullah, balik man rabbuki, balik atas hadinullah. Nah, kita bahas dah balik apa? Balik isyarat tu. Hadis tu orang panggil belawai, belaga dengan hak lebih sikah dihukumkan oleh ulama yang kata hadis syas. Kalau gitu ketahuilah bahwasanya hadis Muawiyah Ibn Hakam As-Sulami itu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim di dalam sahihnya. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim di dalam sahihnya. Dalam kitab gapo tu? Dalam kitab nama Al-Masajidu wal-Mawadi'us Salah. Kitab sakut paut dengan masjid dan tempat-tempat semaya. Ha, tu orang panggil Imam Nawawi mai tok dalam bab tu.
Kita tahu dah kata Imam Muslim ni, dia tak ada tulis bab, tak ada tulisnya kitab sebagaimana Imam Bukhari. Tapi orang lain syarah dia, Imam Nawawi kata setengah, kata Imam Nawawi kata setengah, Qadhi'iyah. Belum daripada tu, mail tak bab nawi mudahnya, umat Islam itu duk tengok bahas hadis dalam sahih Muslim. Hei tu lah. Baik. Kalau gitu duk dalam bab mana? Babu tahrimil kalam fi salah. Iaitu bab haramnya bercakap pe lain daripada qira'ah, lain daripada berzikir tasbih dalam semaya. Perkataan biasa ni tak boleh kecek lah mudah-mudah. Tak boleh kecek mudah-mudah. Baik. Kemudian, marilah kita tengok hadis yang Imam Muslim wari di dalam sahih dia. Saya di sini nak wari mengikut hak Imam Muslim royak. Iaitu kita nak baca sanad. Kerana kita nak bahas di sisi sanad hadis ni, kalau siapa dia nak pergi rajuk adalah sahih Muslim, iaitu duduk dalam rakam 537. 537. Iaitu hadis yang Imam Muslim wari yang kita nak baca sanad di sini. Kenapa kita tak warinya isi kandungnya lagi? Isi kandungnya kita nak bahas di belakang. Kerana apa? Kerana isi kandungnya tak payah kalaulah kita isbat kata hadis ni sabit. Tapi hak kita nak keceknya kerana ada orang tolak kata hadis ni tak sabit. Sebab tu kita nak bahas di sanad, hak nak buat gantung mati hadis tu dulu. Sebab tu kita nak baca sanadlah sini dulu. Mari kita tengok. Berkatanya Imam Muslim Ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala, ia kata, qala haddatsana Abu Ja'far Muhammad ibnu As-Sabbah. Ni adalah guru bagi Imam Muslim. Wa Abu Bakr ibni Abi Syaibah. Dan Abu Bakr ibni Abi Syaibah. Apabila kita tilik pada sana, ia wari dengan wawul atf. Wawul atf beri faedah dalam ilmu hadis, mana kata wari nak iktiran. Wari untuk nak kapuh dua orang guru. Ambil hadis ni daripada dua orang guru, bukan seorang guru dak. Mana nak ayat kata, ambil daripada orang sikah dah. Tapi ambil dua orang. Jadi capur dua tu tu sama-sama gagah, lebih gagah lagi lah. Arif Pahin kata, Muhammad Ibn Sabbah dengan Abu Bakr Ibn Abi Syaibah ni orang yang hebat belakang dalam masalah ilmu hadis. Mari kita tengok balik belakang tempat ulama nak hukum terhadap dia lagu mana. Tak darajat mana. Kemudian, dia kata, dua-dua orang ni, Abu Ja'far Muhammad Ibn Sabbah dengan Abu Bakr ibn Abi Syaibah, dia kata, qala, berkatalah dua-dua orang ni, haddathana Ismail ibn Ibrahim. Telah rakyat akan daku kedua-dua ni oleh guru bagi aku, namanya Ismail, anak pada Ibrahim. Maknanya, Ismail ibn Ibrahim ni guru bagi Muhammad ibn Sabbah, dan guru bagi Abu Bakr ibn Abi Syaibah. Kemudian, Imam Ismail ibn Ibrahim itu ambil hadis daripada siapa? An Hajjaj As-Sawwaf. Daripada Hajjaj As-Sawwaf. Ambil daripada guru dia nama Hajjaj As-Sawwaf. Dan Hajjaj As-Sawwaf tadi itu tu ambil daripada guru dia nama mana? An Yahya ibn Abi Kathir. Ambil daripada Yahya ibn Abi Kathir. Dan Imam Yahya ibn Abi Kathir ambil daripada guru dia nama apa? An Hilal ibn Abi Maimun. Ambil daripada Hilal ibn Abi Maimun. Kemudian Hilal ibn Abi Maimunah ambil pada guru dia. Nama apa? An Atha ibn Yasar. Ambil daripada Atha ibn Yasar. Dan Atha ibn Yasar ambil pada guru dia sahabat, iaitu An Muawiyah ibn Hakam As-Sulami radhiyallahu anhu. Ini orang panggil sanad hak Imam Muslim. Riwayat sanad mana sairangan hak Imam Muslim, batah hak Imam Muslim lalu untuk ambil hadis kepada dia. Ambil hadis pada Nabi melalui batas ataupun sanad-sanad yang kami baca tadi. Nampak tak tu? Itu apa yang sanad ha'imi Muslim wari. Kemudian mari kita tengok. Tiap-tiap orang daripada guru ha'imi Muslim ni, orang duduk darajat mana? Periksa mengikut ulama hadis ni, ia tak darajat mana? Tengok. Yang pertama, iaitu Muhammad Ibn Sabbah. Huwa Al-Bazzar Ad-Dulabi. Itu apa yang nama penuh dia lah. Abu Ja'far. Beranak dia pada tahun 150, wafat dia pada tahun 227 Hijriah. Berkata oleh Imam Ibn Ma'in, Abu Zakaria. Dan Abu Hatim, Imam Zahabi dan Imam Ibn Hajar Al-Asqalani
rahmatullahi alal jami', ia kata Muhammad Ibn Sabbah ni orang dipercayai thiqatun. Thiqatun, orang panggil thiqatun hafiz. Mari dua sifat, mana tinggilah darajat dia. Itu nisbah bagi Muhammad Ibn As-Sabbah sebagaimana dihukumkan oleh ulama. Dan tambah oleh Imam Yahya bin Ma'in kata thiqatun ma'mun. Dia ni thiqah lagi kita dipercayai, harah hati dia. Seolah gitulah keceknya. Dan yang kedua, daripada guru bagi Imam Muslim juga, Imam Muslim kapuh di sini, iaitu Abu Bakr Ibn Abi Shaybah. Nama dia gapo Abu Bakr Ibn Abi Shaybah ni? Nama dia Abdullah, anak pada Muhammad, anak pada Ibn Abi Shaybah. Ibrahim Ibn Uthman Al-Wasiti. Yang meninggal dia pada tahun 235 Hijriah di negeri Kufah. Berkatanya Imam Abu Hatim dan Al-Ijli dan Imam Zahabi dan Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, mereka ini kata thiqatun hafizun. Siqah lagi hafiz. Mana dak darajat sama juga dengan Muhammad Ibn Sabbah. Sama-sama gagah. Ha, tengok. Hak ulama kita tak. Ni bukan makna kata dengan sendiri boleh periksa belakang ni. Hak kita rakyat di sini boleh periksa, bukan kata di atas udara sebagai ahlul ahwa'. Lah. Bukan gitu. Kemudian dua-dua orang, Muhammad Ibn Sabbah dengan Abu Bakr Ibn Abi Shaybah, ambil daripada guru dia nama apa tadi? Ismail Ibn Ibrahim Ibn Miqsam Al-Asadi. Yang dikenalkan dengan Ibn Ulayyah. Yang beranak dia pada tahun 110, mati dia pada tahun 193 Hijriah. Kemudian, tengoklah ulama hukum terhadap dia semacam mana. Ulama mai hukum kata Yahya Ibn Ma'in kata siqatun ma'mun. Dia ni siqah lagi diharap perhati lah. Imam Ahmad kata ilaihi muntaha fit tathabbut. Makna kata dia ni kemocok pada masalah orang yang ingat deh. An-Nasa'i kata kena siqatun thabt. Abu Hatim kata dia siqah. Imam Ibn Hajar Al-Asqalani kata dia siqatun hafiz. Imam Zahabi kata siqatun hujjah. Ataupun imamul hujjah. Ini apa panggil? Syahadah daripada ulama-ulama terhadap Ismail Ibn Ibrahim Ibn Maqsam Al-Aqsadi. Guru daripada guru, hak imam Muslim. Ini orang panggil orang yang ketiga, hak raya hadis ni. Yang keempat, tengok molek. Berarti molek, kita nak pecah rekod sini, nak raya tentang umat. Tentang kepada umat tentang ilmu hadis, supaya kita boleh ambil tahu, supaya kita gemar orang-orang kita reti ilmu hadis, dan hatta pula anak cucu kita we belajarkan ilmu hadis di atas kawan yang hak ulama hadis, bukan atas ulama hak yang pakai hawa nafsu tu. Tidak nampak tu nak. Yang keempat, orang-orang rakyatnya hadis ni daripada riwayat Imam Muslim, nama Hajjaj Ibni Abi Uthman As-Sawaf, yang meninggal pada tahun 143 Hijriah. Bukhari pun ambil, Muslim pun ambil daripada riwayat dia ni. Nenek orang ulama-ulama, tokoh-tokoh kutubus sitah, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah ambil belakang pada dia. Imam Ahmad, Imam Yahya bin Ma'in, Imam Abu Hatim, Imam Abu Zur'ah Ar-Razi, Imam Al-Ijli, Ibn Shahin, dan Ad-Darqutni dan Nasa'i, Tirmizi kata dia ini siqah, dipercayai. Tak ada gapo lah orang panggil kata, hebat lah. Syahadah pada ulama terhadap Imam Ibn Hajjaj Ibn Abi Uthman As-Sawaf ni, orang panggil orang yang hebat. Tak bangun salah, hadis ni mana kata 90% naik ke atas. 90% naik ke atas, turun mari. Turun mari 100 hingga ke 90. Duk sekitar tu lah ingat tayar gagah kuat. Bahkan katanya Imam Ali Ibn Madini. Ali Ibn Madini salah seorang pada guru Imam Bukhari. Imam Bukhari ni, tuai kita Imam Bukhari, Rawahul Bukhari yang kita duk dengar tu, dia kata aku tak berasa, kata aku tak ada ilmu di atas dakpe mana-mana orang, malaikat di atas orang ni. Malaikat di atas guru, iaitu nama Ali Ibn Madini. Wasa aku ni tak ada gapo ya duk wayak. Aku tak telitah ya duk wayak. Nak wayak kata banyak ilmu. Itu menyaksi daripada Imam Al-Bukhari. Imam Ali Ibn Madini kata kan, dia kata bahkan Hajjaj
adalah seorang daripada orang siqah daripada Yahya ibn Abi Kathir. Ha ni menyaksi daripada Ali. Mana kata Hajjaj ambil hadis pada guru dia nama Yahya ibn Kathir yang kita nak turun kecek setaragi ni ni. Dia ni adalah orang yang apabila mari riwayat ni ni seolah kata tali yang rata besi yang potong gapo apa tak gi. Ha seolah gitu, kejap dan gagah. Dan orang yang kelima daripada riwayat hak Imam Muslim ambil hadis ni ni iaitu Yahya ibn Abi Kathir yang meninggal pada tahun 132 kata setengah belum daripada tu. Tapi duduk sekitar tu lah. Dia ni ni orang panggil Imam Musiqah. Dia ni siqah. Tak ada orang panggil, tak ada duduk syak dah. Kata dia itu siqah. Orang panggil sederajat dengan Imam Az-Zuhri. Tapi kalau Zuhri jadi mukhalafah dengan Yahya ibn Abi Kathir, maka kata Imam Ahmad kena kita tak Yahya ibn Abi Kathir di atas Imam Az-Zuhri sebagaimana dapati di dalam bahasan kitab Imam kitab dalam kitab apa kitab Bahruddam riwayat Imam Ahmad mai mempertikaikan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu mempertikaikan terhadap sanad hadis hak Nabi sallallahu alaihi wasallam sanad-sanad hadis makna riwayat hadis dah daripada Nabi alaihi salatu wasallam. Baik, walaupun dia siqah, di sini kita nak uih huraian yang molek. Kerana apabila ahlul ahwa' ni ni, orang panggil kata orang hati fi qulubihim zairun ni, di mana tempat hak nampak busuk, situ yang nak hurung. Kita tashbih ambil lah. Dengan ibu gapo tu kita kira ambil lah. Kita tak nak sebut lah sini. Jadi, keadaan dia ni ni, Imam Yahya ibn Abi Kathir ni, dia tu walaupun dia siqah, dia tu tinggi darajat. Tetapi dia ni ma'ruf dengan tadlis. Makna kata ma'ruf ni, makna kata dikenal jugalah dia ni, terkenal jugalah dia ni, kata orang tadlis. Tadlis ni makna gano? Makna kata bahasa kita ni tersembunyi. Makna kata kita tak royak jadi nyata-nyata supaya orang tu reti selalu. Faham tu? Tak faham mana lagi kalau kita buat gitu, nak royak gini lah. Kalau bahasa kita lah, kalau bahasa kita, kita tak kecek terhadap ulama kita semacam tu, bahasa kita nak upahir dulu. Kecek bahasa kita makna kita susuk pucah. Susuk pucah. Seperti orang yang tak sewi tahu gapo tu, ia pasal dia royak nak lekak, tak sewi orang tu, tahu kata jalan ni dia tu kok mana. Itu makna asal pada masa Allah tadlis. Tapi tadlis dalam ilmu hadis ni gini maksud. Gini maksud. Lagu mana tengok? Dia kata, orang tadlis ni makna kata ada guru dengan anak murid. Faham tak? Mula-mula ada guru dengan anak murid. Ini dalam bahasa ilmu hadis lah. Nak kita faham mudah-mudah. Kemudian, anak murid ni ni, dengan rolik yang kita duk tahu tu tu, ia bukan duk dia main ngaji sama dengan Tok Guru. Tak gitu? Makna kata ia tak ada, terkadang ia tak ada nak ngaji dengan Tok Guru pada masalah tertentu. Tiba-tiba guru dia tadi tu main ngaji, dia tak mari. Kamu dia apabila dia jadi guru orang pula? Ha? Dia jadi guru orang pula, dia tak mari ngaji pada ngatuk guru pada bab tertentu saat ini tu, dia jadi guru orang pula. Maka yang ngaji, yang ngajar kata aku ngaji dengan guru aku ni gini-gini. Sedangkan dia tak pergi majlis hak tok guru yang ngajar tadi tu. Dia dengar daripada guru dia kata, dengar daripada kawan dia, guru dia kata, ini guru kita royak maksud gini, syarah gini, syarah gini. Maka dia tulis. Faham tak? Maka dia tuliskan. Maka dia ambil pada guru, anak, sebenarnya ambil daripada siapa? Ambil pada guru dia. Dia taklah dengar pada guru dia selalu. Rupa semacam ni, ni apabila yang ngajar, dia kata, aku ni ngaji dengan guru. Buat pesan kacak dengan cara umum gitu. Faham oleh anak murid kata, seolah kata, yang ngaji semua. Ambil di awal kita hingga habis kita lah. Faham oleh anak murid tu. Sebenarnya bukan gitu. Itu rupa orang tadlis. Ada pun orang yang bukan tadlis, dia kata, Tok Guru tak ada yang ngaji ni. Bak ni dengan Tok Guru yang besar. Tapi kita pergi tanya hak kawai-kawai hak dia. Maka kita pun tahu jugalah maksud hak guru tu lagu mana. Itu bukan orang tadlis. Tapi hak tu tak payah rayak lah. Tak payah rayak hak tu. Tapi apabila orang ni orang disifatkan dengan tadlis. Sepanjang tadi, maka wajib kita kena pergi cari dah lah. Wajib kita kena pergi cari. Cari lagu mana? Cari kata dia tu dengar sungguh kedak pada guru dia kaya ambil daripada orang lain.
Ulama hadis dia kira rapat sebab begitu lalu, halusi sebab begitu lalu hadis Nabi nak terima. Bukan sebagaimana dakwa atas hadis hadut dakpai kita ni, ni bukan perkataan Nabi, orang rubuh saja sebagai nak dakwa-dakwa oleh pengikut-pengikut bagi puak-puak hak, apa nama orang panggil hawa-hawa nafsu tadi tu tu. Hak dakwa kata ahli ilmu juga tu, tapi pakai hawa nafsu je kecek semacam tu. Ha, kita tak payah sebutlah apabila kita pergi dengar orang sekecek semacam tu tu, kita pakai akik punggung gila, tak usah paling belakang lah, tak usah dengar lah orang pasal tu. Nak dengar lagu mana, tengok ni ulama kita nak wari hadis kita ni bukannya tak letih, halusi ulama kaji. Nampak tu tak? Baik. Kalau gitu, kita klik pada masalah asal kita. Masalah tadlis ni kita kena pergi cari. Kata dia dengar sungguh kedak pada Tok Guru Besar, kaya ambil pada siapa? Hei tu tak? Ha, maka, semacam ni, ni ulama kita letak. Ulama kita mari tulis. Tak tinggal walaupun satu masalah pun dalam Islam ni. Mari cara berlaku. Ulama kita tulis nama kita Tabaqat Al-Mudallisin. Lapisan orang yang mudallis. Ataupun satu nama lagi daripada nama, iaitu nama Ta'rif Ahli Taqdis Bimaratibi Al-Mawsufin Bitadlis. Makna kata kitab ni nama tu lah. Sama ada Tabaqat Tadlis ataupun Ta'rif Ahli Taqdis Bimaratibi Al-Mawsufin Bitadlis bagi Imam Ibn Hajar Al-Asqalani. Imam Ibn Hajar, ia wari orang-orang hak tadlis di dalam kitab dia ni ni, hak dapat ti lalu, dak pe mata dia, hak ia duk baca, duk mengaji, duk gapo, ia tulis buah dalam kitab dia nama, Tabaqat Al-Mudallisin. Kemudian dia bagi dalam tabaqat tadi tu, 5 darajat. 5 lapis. Darajat mula-mula dengan darajat yang kedua, dia itu, kalau mari dengan an. Mari dengan an ni, seolah kata tak ada royak, kata dia dengar sungguh. Daripada guru besar kau tidak, kau ambil pada guru dia. Orang panggil kata boleh kita tanggung. Ambil. Ambil ni makna ambil dengar. Dia dengar selalu kau ambil pada guru dia. Jadi orang tu tak boleh nak putusi. Tak boleh nak buat orang panggil keputusan. Kata, dengar kau tak dengar. Kemudian Ibnu Hajar kata, darajat yang pertama, darajat yang kedua, sekalipun mari dengar an, ditanggung oleh ulama kata dia ini, seolah kata dia dengar pada guru dia. Mubasyaratan. Dengar serta-merta lalu. Dengar sungguh. Tak ada melalui orang lain. Sebab gapo boleh kata gitu. Sebab orang tadlis, darajat yang pertama dan darajat yang kedua ni, tak banyak dia tadlis. Itu satu tanggung. Yang kedua, dia tak akan tadlis malaikat daripada orang hak siqah juga. Mana kata orang yang dipercayai juga. Apabila gitu, kita pergi periksa tengok. Kata Yahya Ibn Abi Katsir ni ni, Ibn Hajjan dan ulama-ulama lain tak darajat mana? Didapati kata dia ni duk darajat yang kedua. Duk darajat mana? Duk darajat yang kedua. Walaupun Yahya Ibn Abi Katsir dia kata an. Siapa? An Atta. An Atta dah. An Hilal Ibn Abi Maimunah. Kata gitu pun tak ada gapo. Ha, kata gitu pun tak ada gapo. Sebab gapo? Sebab ulama tanggung kata, Yahya Ibn Abi Katsir ni walaupun dia tu disifat oleh ulama kata tadlis, mudallis. Tak royak dengan cara terus-terang dia dengar pada guru dia ke, dia dengar pada guru tak royak. Tapi dia dapati kata sekalipun gitu ulama tanggung kata dia dengar sebab dia tak ambil hadis malaikat daripada orang yang siqah. Karena ulama jaga, takutnya orang tadlis ambil daripada orang yang tak siqah membawa pada punuhnya lafaz hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tu jaga ulama kita. Itu jaga ulama kita, kita tahu katik. Walaupun kita ni orang tak ada duk mengaji agama tinggi, tak ada duk mengaji hadis, tak ada mengaji gapo, kita ba dengar. Tilik dengar. Telinga kita ada, kita dengar apa tu kita kira, mikir tengok. Kita tanya ulama-ulama, orang tempat kita mengaji hadis bukan tak banyak. Tapi dengan sebab kita tak tanya soalan, kita tak ada terhadap tanya terhadap mereka, tak terbuka lah ilmu. Ilmu ni dia kena duk tanya, kena duk gapo orang panggil soal, kena duk jadi duk dekat dengan guru dengan gapo, aja baru kembali ilmu. Gitulah cara yang Islam kita nak membawa umat kepadanya. Baik. Kalau gitu, dibetoninglah orang panggil ahlul ahwat kata, tak boleh terima. Ada putuh. Dari riwayat Muslim ni ada muqat ni, ada putuh dia kata. Sebab Yahya bin Abi Katsir ni, dia orang mudallis. Ambil daripada
Hilal ibni Abi Maimun ni tak ada soreh dengan kata dia ni dengar. Itu jawapan yang pertama. Ibn Hajar tak kata dia duduk darajat yang kedua, ditanggung kata oleh ulama kata dia ni, orang panggil kata dengar, seperti dengar. Dan hani ni orang panggil kata itu Ibn Hajar je kata, orang hawa nafsu je gitu. Itu Ibn Hajar, ulama lain kata lagu lain, dia lari. Tak ada gapo nak lari, tak ada masalah. Alasan banyak lagi hak kita nak ui tu, banyak lagi. Alasan yang kedua, yang nak menunjuk kata Yahya ibni Abi Katsir tani ni ambil hadis daripada Hilal ibni Abi Maimunah ni dengan cara ambil serta merta, makna ambil sungguh, tak ada melalui orang lain. Pandai buat lagu mana? Pasti kita kena pergi periksa kata di mana kata dia ni kata aku dengar daripada Hilal. Kalau bahasa ngaji kok lafaz sorah. Kalau mari dengan an, orang panggil lafaz yang boleh kita tanggung kok tu tanggung kok ni lafaz muhtam, ihtimal. Tapi apabila kata haddatsana ataupun haddatsani, hak ni orang panggil lafaz sorah. Ada ke tak riwayat-riwayat hak Imam Yahya ibni Abi Katsir ambil pada Hilal tadi tu dengar sorah semacam tu? Ulama pergi bahas. Ulama pergi bahas, didapati kata ada riwayat daripada Masnad Imam Ahmad. Kata Yahya ibni Abi Katsir ini soreh kata ia dengar daripada Hilal ibni Abi Maimunah. Mana? Imam Ahmad keluar daripada musnad dia, dalam musnad dia pada rakam 2, 3, 7, 7. Tabuk hak 52 jilid bagi Syekh Syuaib Arnaud Tahqiq. Duduk dalam itulah rakam ni. 23,767 rakam ni. Kalau kita nak pergi rajuk, kita tengok situ. Imam Ahmad kata kan, haddasana Yahya ibnu Abi, haddasana Yahya ibnu Sa'id Al-Qattan an Hajjaj As-Sawwaf. Lepas tu katanya Hajjaj, haddasani Yahya ibnu Abi Katsir. Lepas tu katanya qala Yahya ibnu Abi Katsir, haddathani Hilal ibni Abi Maimunah. Mana ia sarah kata Hilal ibni Abi Maimunah tu royak hadis ke dia, ia duduk dapah dengar dengan telinga ni. Maka tak ada syak kata Yahya ibni Abi Katsir ambil hadis daripada Hilal. Hilanglah orang panggil kesamaran yang duduk gantung oleh siapa? Oleh ahlul ahwa, daripada mereka-mereka yang main nak kacanya air daripada air hadis ni nak jadi keruh, maka tempat ia gantung hilang, tak ada. Itu apa yang kata jawab pe oleh ulama kita terhadap ini masalah. Itu riwayat yang ke-5. Mana kata sanad yang ke orang hak riwayat hadis orang yang ke-5. Yang kene daripada orang yang riwayat hadis, hadis hak Muslim ni, sanad hak Muslim ni, nam guru bagi Yahya pada ini hadis iaitu Hilal ibni Abi Maimunah. Hilal ibni Abi Maimunah kata setengahnya mati pada tahun yang ke-100. Tahun yang ke-100 ia mati. Dia ni Imam Zahabi hukum kata dia tu siqah. Siqatun masyhur. Imam Zahabi hukum kata dia siqatun masyhur daripada rijal al-jamaah. Dia ni orang panggil orang yang royak hadis yang puak-puak jamaah ni, Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i royak ambil daripada dia. Ibnu Majah ambil pada dia. Lalui dia. Ambil hadis Nabi SAW melalui dia. Mana panggil Rijal Al-Jamaah. Rijal mana sanad hak orang jamaah. Jamaah ni supongah sebut tadi lah. Daripada Bukhari hingga Ibnu Majah tu. Baik. Maka orang Ahlul Ahwa' ni dia duk gonjil sampai kata suk lah. Sebab hadis ni orang panggil seolah kata kilat di atas kepala mereka. Apabila hadis ni tetap ada kaedah yang dia letak daripada makulat asyara makulatul aina tu nak guna tak boleh langsung. Belawai terus dengan hadis Nabi. Ia nak akad makulatul aina, ia nak putuhkan hadis Nabi sebab Nabi tanya aina Allah. Dia kata tak boleh tanya. Salah gitulah. Sebab itulah mereka ini main nak putuh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, main nak gonya juga hadis walaupun ada dalam sahih Muslim pun dengan beberapa alasan. Baik, kalau sini kita mari tengok sedikit. Ni tepat kata Hilal ibni Abi Maimunah ni. Imam Az-Zahabi kata siqah. Imam Ad-Darqutni pun kata siqah. Imam ibni Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala pun kata siqah. Semua-semua ni pakai kata siqah belaka. Tapi Ahlul Ahwa' lagi gantung di mana? Gantung di mana? Mari kita tengok. Iaitu sebagaimana dia datang di sini
Yawadi perkataan bagi Imam Al-Mizzi. Imam Al-Mizzi dalam Tuhfatul dalam kitab apa nama ni Tahzibul Kamal. Tahzibul Kamal ni asal kitab bagi kita Tahzibul Tahzib. Iaitu gapo kita gapo ni takut orang-orang kita tak faham kita nak mari cara orang-orang orang yang hadis Nabi. Ha, kajik mudah kita faham tu. Gapo kita Tahzibul Kamal iaitu kita nak cara orang-orang orang yang hadis Nabi. Faham tu lah kalau kita ayat gitu mudah kita tu reti dan faham. Kalau nak dalami tu sekali lagi lah. Maka dia bawa data Ahlul Ahwat ni dia bawa data kata tengok. Dia kata Abu Hatim kata Syekh yuktab hadis suhu. Ah, ha. Dia kata Imam Ibn Abi Hatim kata hukum terhadap Hilal Ibn Abi Maimunah ni ia kata Syekh. Syekh ni kalau kita pergi tengok dalam istilah ilmu mustalahil hadis makna kata orang yang tak gagah dalam masalah nak ayat hadis. Hadis dia ditulis tapi tak boleh nak hujah. Tulis buat apa? Tulis nak ukur dengan orang lain kata ayat hadis tu sama ke tak. Kalau sama makna kata dia boleh masuk dalam bayi. Kalau tak sama hadis dia tak boleh nak hujah. Ha tu makna kata yuktab hadis tu. Kalau gitu apabila ia boleh perkataan Abu Hatim ni ia kata Yahya Hilal Ibn Abi Maimunah ni orang panggil orang yang tak ada duk darajat sahih. Ah tu nak ayat kata Hilal Ibn Abi Maimunah ni bukan orang yang sahih, bukan duk darajat sahih. Tak bagaimana nak ayat kata Muslim hadis ni nak ayat tak sahih. Ha ni makna tak kesilap pe imam Muslim ni. Ha tu orang yang ganah yang kecek gitu. Tapi hak tak ganah yang kecek kana. Orang lain daripada imam Muslim hak mari tulis kitab imam Muslim ni bubuh. Ha, dia tak berani jugalah. Takut ulama-ulama lain pakat sekeh kepala dia, dia tak berani juga. Tapi kalau hak berani seperti Mutajahim Saqqah ni, dia kata gitu betul-betul selalu lah. Ha, tapi tak apa, kita nak bahas. Ha, tak ada gapo. Masalah Syekh Yuktab Hadis Suhu ni, masalah, kita berhenti. Ulama dalam masalah nak menghukumkan orang-orang hadis Nabi SAW ni, ulama kita bagi tiga darajat dengan molek sini. Ada tiga lapis. Pera tu. Ulama yang nak mari hukum hadis Nabi. Mari hukum orang-orang yang hadis Nabi. Ulama yang mari nak hukum orang-orang yang hadis Nabi. Ha, saya ulang. Ia ada tiga lapis. Lapis mula-mula iaitu lapis hak mutasyadidun. Gapa mutasyadidun? Iaitu orang-orang yang tak boleh salah walaupun besar. So kalau salah ya perak jatuh. Ada ulama semacam tu. Darajat yang kedua, darajat mu'tadilun orang panggil. Mu'tadil ataupun mutawassitun orang panggil darajat yang biasa kata dak tengah. Ya salah dua, tak ada gapo ha, boleh kita buat kira lagi. Salah tiga, sampai 10, tak ada gapo lagi. Salah 90, salah 100, 80 atau tak buat kira. Ha tu dak darajat yang kedua. Kemudian darajat yang ketiga orang panggil mutasahilun. Mutasahil makna kena? Makna kata ya boleh markah 40. Wak-wak winai lah, winai undah-undah. Ada juga ulama semacam tu dalam masalah ulama hadis. Ha nak hukum ke orang-orang hadis? Ha ada. Tak ada gapo lah. Kita ayat betul-betul gitu. Faham tak? Baik. Kalau gitu apabila kita dapat tidak ha ni kita buat khulasah lalu nak kecek satu persatu hak dalam kitab tu semacam ni lah. Ha, dalam kitab-kitab mustalah tu yang kecek semacam ni lah. Dalam Fathul Mughis, dalam Tadribur Rawi, dan lain-lain daripada kitab-kitab ilmu ulumil hadisnya kecek semacam tu. Baik, kalau gitu Imam Abu Hatim ni duk darajat mana? Ha, tu pak nak tanya. Ha. Orang hak biasa nak gantung sini tak ayat lah. Yang pergi kata Abu Hatim ayat kata Syekh. Kalau kita tengok pada istilah umum, Syekh ni dok darajat orang hadis dhaif. Banyak kata dia kata Syekh, pakai betul gitu lalu. Kita dak pakai gitu. Kita kena tengok tilik kalau cara umum, tilik cara umum gitu sungguh. Tapi apabila kita tilik pada tuai hak kata, maksud tuai hak kata, ha, lagu lain pula. Lagu mana kita nak misal nak mudah napa. Supaya kita kata, semaya malam baca derah. Tak.
Semaya malam baca juga. Semaya siang baca koho. Tak gitu? Ha, kita pergi lagu tu. Tapi semaya raya, semaya siang juga. Tapi kena baca juga. Semaya Jumaat, semaya siang juga. Kena baca juga. Kerana ada dalil yang tertentu untuk nak mentaksiskan. Taksis mana-mana? Untuk nak menentu kata sini kena baca juga. Supaya Abu Hatim, dia duduk darajat mutasyadidun. Ya kata kau orang syekh, yuktab hadisu, di sisi orang lain sikoh. Ha. Di sisi mutawassitu ni sikoh. Seperti pihak mutawassitu ni, Imam Ahmad, Imam Bukhari, Imam Muslim, sikoh orang lain. Nampak tak? Ha, tu nak uri kita reti, supaya kita tak pedaya. Kita kena tanya kata Abu Hatim duduk darajat mana? Ha, darajat mana kita tak sepadu je, ambil diperkatakan. Tak leh. Sebab orang kecek ni tak sama. Kita kena, ya kecek gini terkadang maksud gini. Di sisi orang yang kecek walaupun lafaz sama. Nampak tak? Ada yang kata lafaz sama, maksud tak sama lagu mana. Ay, tak payah kita nak misah ni. Seperti kita apabila sebut kata pecah. Kita tak tahu lagu mana lah otak kita. Pecah hacul bo, tu mana pecah. Tak gitu. Tapi apabila kita idhafak, orang tu sebut kata, eh mana ruik pecah, nak tambah kereta. Ha, kita tak sawa lagu mana. Tak sawa seperti duit pecah-pecah, pecah jebur gitu. Tak pecah makna lain pula. Perah tu. Ha, itu nak orang kata, walaupun lafaz satu, tapi berlainan istilah, kerana kita tilik pada orang yang bercakap. Tilik kepada susun yang bercakap, petarkibul kalam. Itu orang panggil tempat yang ulama kita tu gantung. Kalau gitu, Abu Hatim duduk dalam darajat mutasyadidun. Apabila dia kata Syekh yuktab hadis suhu, maka tak mengapa kerana di sisi orang lain hak mu'tadilun kata siqah. Seperti Ibn Hajar, seperti Az-Zahabi, seperti Ad-Darqutni dan lain daripada tu. Faham tak? Dan dia gantung lagi satu lagi iaitu Imam An-Nasa'i. An-Nasa'i kata la ba'sa bihi. La ba'sa bihi kalau di sisi ulama hak apa nama orang panggil kata mu'tadilun ataupun mutasahilun, dia ni hadis dia ni dok darajat hasan, tak naik sampai sahih. Tapi Nasa'i dok darajat mana? Dok darajat mutasyaddid. Apabila dia kata la ba'sa bihi, maka dihukum oleh ulama lain kata thiqah. Seperti mana? Ha, kita ambil gapo orang panggil kata ambil alasan sikit sini. Seperti Imam An-Nasa'i rahimahullahu taala di dalam buku dia iaitu Tasmiyatu Masyayikh, Masyayikh Abi Abdurrahman An-Nasa'i. Dalam kitab hak Imam Nasa'i tulis sendiri, ia waktu baik guru-guru dia. Guru-guru dia hak yang ambil hadis tu. Apabila kita didapati seorang nama guru bagi Imam An-Nasa'i tengok molek. Nama Musa anak pada Abdurrahman, anak pada Sa'id, anak pada Masruq Al-Kindi Al-Kufi. Imam Nasa'i kata kan, huwa siqah. Dia ni orang siqah. Tapi pada tempat hak lain, perkataan dia juga, dia kata la ba'sa bihi. Mana kata la ba'sa bihi dengan siqah di sisi dia tu, terkadang orang panggil guna gimari. Guna gimari. Pahamlah, guna gimari. Dia kata la ba'sa bihi, di sini kata siqah. Mana kata di sisi dia, guna boleh guna gimari. Itu satu hujah. Yang kedua, hujah ulama mu'tadilun, dia kata Hilal Ibn Abi Maimunah ni siqah. Yang ketiga, boleh kata dia itu siqah kerana dia ni salah satu jalan ni hak Imam Muslim ambil hadis. Maka apabila jalan ni hak orang-orang Imam Bukhari Muslim ambil hadis ni, apa panggil rijalus sahihain, orang panggil rijal yang dikuatkan oleh para-para ulama. Itu hujah, beberapa hujah daripada ulama kita. Baik, kemudian ada lagi di kalangan ulama kita seperti Imam Hakim. Imam Hakim dia sebut dalam kitab dia nama Al-Mustadrak. Dia kata ittifaq di atasnya, iaitu di atas apa? Di atas hujahnya dengan riwayat bagi Hilal Ibn Abi Maimu, Hilal Ibn Abi Hilal. Dipanggil satu lagi Hilal Ibn Abi Maimunah, dipanggil juga Hilal Ibn Abi Ali, dipanggil juga Hilal Ibn Abi Usamah. Semua ni orang sore. Mana kata ittifaq. Ulama kata pun ittifaq. Mana kata siqah lah di sisi Imam Hakim. Dan Imam Ibn Khuzaimah.
Dan Imam Abu Awanah dalam Mustadrak dia, dan dalam dan Imam Ibn Jarud dalam Muntaka, maka tasheh riwayat daripada Hilal Ibn Abi Maimunah. Maka tak ada syak lah. Mari kamar dia korun ke-7 dan kamar dia korun ke-8, Imam Zahabi dan Imam Ibn Hajar Al-Asqalani alaihi marahmatullah, iaitu mengkata, menghukum kata Hilal Ibn Abi Maimunah siqah. Maka tak ada jadi, tepat boleh nak gantung dah bagi Ahlul Ahwat dengan perkataan Imam Abu Hatim dengan An-Nasai, kata itu adalah riwayat yang tak sabit daripada Imam Hilal. Tak, itu orang panggil kata, kata dengan hawa nafsu. Sebagaimana kita buat alasir, raya alasir, itu banyaklah kalau kita nak sebut, takut tak ada di sini. Itu apa yang kata, itu apa yang kata cara hak mula-mula. Cara yang kita nak tolakkan Ahlul Ahwat syubuhat yang dia, mereka itu datangkan di sini. Baik, maka tidak gapalah orang panggil kata Hilal Ibn Abi Maimunah siqah, tak ada gapa. Yahya Ibn Abi Kathir, dia tu walaupun modalis tapi dia soreh, ambil daripada Hilal. Ha, ni orang panggil, orang ngaji tu boleh terima. Adapun Ahlul Ahwat, royak lah. Sekali pun mereka Jibril tu ramai royak pun dia tak terima. Ha, kita tak serba kira lah dengan dia. Ha, nampak tak tu? Kita mai buat kira dengan orang yang itibat, orang yang nak ikut jalan ni hak betul. Orang yang royak hadis yang ke-7, mana kata dalam sanad ni orang yang ke-7, namanya Hilal, guru dia nama apa? Atta' ibn Yasar Al-Hilali. Dia ni wafat pada tahun 94 Hijriah di Iskandariah, di Mesir. Dia ni dihukum oleh Imam Yahya bin Ma'in dan Abu Zur'ah dan An-Nasai, kata orang yang siqah, tak ada gapo. Mana kalau kita orang yang siqah. Kemudian Atta' ibn Yasar ambil daripada Muawiyah ibn Hakam As-Sulami. Ambil pada dia, ambil daripada Muawiyah ibn Hakam As-Sulami. Ambil pada Muawiyah ibn Hakam As-Sulami, dia ni sahabat. Sahabat Nabi kulluhum udul. Kalau gitu, inilah sanad riwayat Imam Muslim yang berantai dengan huffaz, imam-imam, a'immah-a'immah yang teguh dalam masalah riwayat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nak gonjel lagu mana? Tak ada jalan nak gonjel 7-8 orang ni, tak ada jalan nak gonjel langsung. Nampak tu tak? Tak ada jalan nak gonjel langsung. Kalau gitu, daripada perkara yang kita boleh perhati sini, dia kata gana pula. Dia kata semua riwayat-riwayat ini, sanad ni, hum min rijalil jamaah. Semua hak lapai orang hak kita telah dengar tadi tu, ulama yang tu ne orang, iaitu Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, dan tambah lagi lain-lain daripada tu Imam Malik, Imam Ahmad, ambil hadis melalui mereka ini melaka. Ambil hadis melalui mereka ini belaka. Malaikan Imam Abu Bakr Ibn Abi Syaibah, dia ini daripada riwayat hak Kutubus Sitah juga, tapi Imam Tirmizi tak ambil hadis daripada Imam Abu Bakr Ibn Abi Syaibah. Dengan ada beberapa sebab, barangkali dia tak ada nak jumpa ke gapo tu, ada bahasa panjang pula di sisi ulama kita. Kalau gitu, walaupun gitu, walaupun gitu, Imam Muslim bagi dua orang, Yahya ibn Sabbah dengan Abu Bakr ibn Abi Syaibah, bukan seorang dak. Kalau gitu tak gapalah orang panggil kata riwayat hadis Muawiyah ni lah orang panggil riwayat yang datang dengan tidak ada seorang pun di kalangan ulama yang pertikaikan. Sebab itulah hadis ni diterima oleh ulama semenjak daripada hadis ni diterima oleh sahabat daripada Nabi, daripada sahabat tabi'in turun mari. Sampai hari ni, pakak terima belakang umat Islam, malaikat puak hak keluar tubik daripada jemaah, iaitu syaz sahaja daripada Ahlul Ahwat yang tak boleh nak terima hadis ni. Sebab apa dah tak boleh nak terima? Sebab belaga dengan kawa'id hak mereka itu letak. Tapi kita dak. Orang ahli tibak, ahli sunnah hak sebenar, kaedah kita tak lah mana, apabila hadis Nabi kata lagu mana, kita turut hadis tu. Kerana apa? Kerana bukan kita kata sini, ulama hak turut hadis ni bukan sorang. Bukan sorang min a'immah ahli sunnah tu, bukan sorang hak turut akan jincak langkah ni, bukan sorang. Sebab tu kita pilih nak duduk mana. Tapi pada majlis ni kita suruh mari kita pakat turut akan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan cara hak kita hurai tadi. Baik, kalau gitu
Lepas daripada kata kita baca dah sanad hak dalam sanad Muslim tu tu, kesimpulan tu baik sebagai khulasah, kita nak buat khulasah sini, hadis ni sahih. Hadis ni sahih sabit daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Marinya al-mutajahim saqaf, ia kata hadis ni ni ia tak berani juga nak kata tak sahih. Tapi ia kata hadis ni hasan. Ha, hadis ni hasan. Ha, apa? Sebab ia pergi pegang pada perkataan Abu Hatim dan Nasa'i terhadap Hilal ibn Abi Maimunah, kata Syekh yuktab hadisuhu dan la ba'sa bihi. Sebagaimana kita telah beri alasan dah tadi, kata apa maksud dua orang imam ini, Abu Hatim dan An-Nasa'i. Maka dia kata, As-Saqaf kata, hadis ini orang panggil hadis yang tak sabit, dia kata. Tak sabit sini mana tak sahih. Bukan tak sabit mana kata tak sabit tahu langsung tu tak. Ha, nampaklah tu. Ha, tu. Tetapi dia kata hak lain lebih sahih, kena takdimkan hak lain. Ha, situ nanti insya-Allah kita akan tebah pula sekali lagi, kerana benda tu cerah dah. Demo duk mari tani benda-benda tempat jalan raya. Ha, kena sodok semula lah. Ha, tu panggil kata kerja orang yang makan saka Nabi sallallahu alaihi wasallam ni daripada orang Arab sendiri ataupun Melayu, daripada ulama Arab, ulama Melayu, mari kena tebah semula, kena pelicin semula. Sebab jalan ni orang wakah siap dah suat jalan raya. Nak buat umuh, nak buat tanah pau kayu ke apa tak boleh, kena sodok tahu habis. Nampak tu tak? Ha, ni orang panggil tempat yang kita nak kecek di sana. Tapi tak apalah, kita nak ayat sini. Payah gatun mana ni? Ya gatun di perkataan dua orang daripada imam. Saqaf ni yang gantung dua orang pada imam. Dia kata hadis ni hasan, bukan kita hukum. Ha, dia pun nak gagah juga dia lah. Ha, nampak tak? Hak kita ni buat hari lunguk-lunguk di kalangan ulama hadis. Hak kata hadis ni sahih, sabit, mengikut alasan ulama hadis. Bagaimana kita dengar? Hak dia nak hari. Hak dia kata kan nak tengok. Dia kata dia pergi dapati dalam kitab Al-Ma'rifatu wa Tarikh. Dari bagi Imam Ya'qub Ibn Sufyan As-Safawi. Imam Ya'qub ni, dia kata, Imam Safawi ni kata, Hilal ni thiqatun hasanul hadis. Yarwi an Atha ibn Yasar. Ayat gatun sini. Dia kata Hilal siqah hasanul hadis. Ha, ni tengok dia kata. Hadis ni hasan, dihukumkan oleh Ya'qub ibn Sufyan. Bagi orang tak ada ilmu pada masalah ilmu hadis, dia percaya dengan mudah. Sedangkan Imam As-Safawi, dia kata thiqatun hasanul hadis. Berarti malah, bukan Imam As-Safawi kata hasanul hadis. La. Kalau kata hasanul hadis pun, tak seperti kata isnaduhu hasan. Berarti malah, tak serupa tu. Hasanul hadis dengan isnaduhu hasan, lain. Hak ni, thiqatun hasanul hadis. Lain tu. Lain lagu mana? Dia siqah, dipercayai hadis dia ni royak seperti dia dengar daripada guru dia sampai ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lepas tu hadis ni hasanul hadis. Hasanul hadis ni makna kan? Hadis ni makna kata hadis yang elok di sisi makna, bukan di sisi istilah. Betul tak? Seperti mana? Ha, hujah kita seperti ulama yang kecil terhadap Quraib ibni Abi Muslim Al-Hashimi. Seorang rawi, rawi hadis daripada Nabi juga nama Quraib, anak pada Abi Muslim Al-Hashimi, Imam Yahya bin Ma'in kata siqah. An-Nasa'i kata siqah. Tapi Ibnu Sa' dia kata mana? Siqatun hasanul hadis. Ha. Siqah hasanul hadis. Mana hasanul hadis sedangkan dia siqah. Dipercayai rawi hadis bagaimana dia dengar, mana hadis hasan di sini, mana kata mana? Hasan di sini bukan mana hasan hadis tu dak. Hasan kata di sini hasan makna. Makna hadis tu elok sangat. Seolah kita lah kita kecek hadis yang elok. Hadis yang elok. Bukan makna hadis hasan makna sanad dia tu hasan. Lah, kalau kata hasan sungguh dia tak kata siqah. Dia kena kata saduq. Dia kena kata la ba'sa bihi. Sebab al-Fasawi ni bukan duk darajat mutasyaddidun. Ini orang panggil beberapa jawapan ulama kita terhadapnya. Itu satu tempat yang gantung. Yang kedua tempat yang gantung dengan perkataan Imam Ibn Abdul Bar dalam Isti'ab. Pada terjemah Muawiyah Ibn Hakam As-Sulami.
dia kata kan, dia ke mari dia kata lahu ai bagi Muawiyah bin Hakam As-Sulami itu hadisun anin Nabi sallallahu alaihi wasallam hadisun wahidun hasanun. Dia kata gitu. Bagi dia, iaitu bagi Muawiyah bin Hakam As-Sulami, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam satu hadis yang elok. Satu hadis yang elok. Patu dia kata ni, Imam Ibn Abdul Bab ni kata, hadis ni tengok. Dia kata hasan. Ini orang panggil kata tipu lala, apa panggil? Tipu. Dalam istilah ulama. Tak. Hadisun wahidun hasanun makna hadis yang satu yang elok. Itu makna. Bukan makna hadis hasan. Sebab dalam kita isti'ab ni apabila kita pergi periksa, kalaulah kandaki oleh Imam Ibn Abdul Bar, kata dia tu hasan, dia kena kata isnadu hasan. Kita tengok. Dan yang kita tak boleh nak terimanya lagi, tak boleh nak terimanya lagi, kata, gapo kata, nak ayat kata, perkataan Imam Ibn Abdul Bar ni kata, ini hadis hasan? Tak. Sebab Imam Ibn Abdul Bar, dia ada kitab dia satu lagi, nama gapo, sebagaimana nakal di sini, iaitu namanya, Al, apa nama tu? Al-Istizgar. Al-Istizgar dan At-Tamhid. Tengok nah, Imam Ibn Abdul Bar, dia kata dalam kitab Al-Istizgar dia. Dia kata kan? Waqad zakarna, sebagai akhir, waqad zakarna hadith al-Auza'i wa ghairihi. Aku telah sebut hadith-hadith daripada hadith Auza'i, hadith bagi Auza'i dan lain daripada Auza'i. Hak raya hadith ni. Bil asanidi as-sihah. Dengan hadis, dengan sanak-sanak yang sahih. Tengok. Dia kata dengan sanak-sanak yang sahih. Dengan sanak-sanak yang sahih. Fit tamhid. Dalam kitab, tamhid. Ni nak ayat kata Imam Ibn Abdul Bar tasahihkan hadis ni. Bukan dia kata hasan. Tapi dia kata dalam istiam ni, hasan makna. Bukan hasan istilah. Hasan makna. Bukan hasan istilah. Hasan makna kata hadis yang elok. Bukan makna hadis yang elok di sini, mana elok di sisi mana? Di sisi istilah ulama mustalahil hadis. Kalau gitu dia tak kata kata sihah. Dalam kitab tamhid dia sebagai riwayat dalam kitab Al-Istizgar. Itu orang panggil tempat yang gantung oleh ahlul ahwa untuk nak menolakkan hadis yang ada dalam Sahih Muslim dengan tempat hak gantung yang wahiyah. Gapa mana wahiyah? Yang tak gagah. Yang biasa nak tipu bagi orang yang tak tahu sahaja, ada pun orang tahu, memang mereka itu tak akan boleh nak terima, tapi wajib di atas orang yang tahu itu, keluarkan suara, nak mempertahankan hadis Nabi SAW, daripada orang hadut kaca nak uji dikeruh, supaya orang tak jadi kesamaran terhadap hadis Nabi yang ada dalam Sahih Muslim. Hari ini, insya Allah kita nak berhenti di sini dulu, dan kemudian kita nak mari tengok pula, orang mana ratik hak ambil hadis hak serupa dengan Imam Muslim ambil ni pia ratik. Kan Imam Muslim sorang aja hak royak hadis, kan ada lagi beberapa orang hak ambil daripada Yahya Ibn Abi Katsir itu, berapa orang hak ambil hadis daripada dia? Riwayat hak Yahya Ibn Abi Katsir tu berapa orang? Mari kita tengok cerita kita tak habis lagi insya-Allah pada jelsah yang lagi akan datang. Hari ini sinilah dulu. Wallahu taala alam wa sallallahu wasallama wa baraka ala abdika wa rasulika sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.